Hi guys, welcome back to my Apple for YouTube channel. Nanti aku boleh kubur guys, wasa kalau nanti aku boleh minta doa. So that's the end ya, aku boleh minta doa guys. So nanti aku nanti guys, support and terus di makhluk dulu, nah ibra guys. Bang, dana ini mencari stasiun orang punya mana bisa bising nih. Aku boleh minta doa guys. So nanti aku boleh boleh skip kamar nasi, boleh boleh skip nasi, nah langsung nasa thabai. So boleh boleh skip kamar nasi, nah langsung dar nasi. So ambil aja apa kerja kan sih, cing ini stasiun mama dong, mama gaya berikan. Nanti aku nanti lambat thadar nih guys. So video itu udah nih biar angin tren berai jangan nih guys. Guys, nanti mana nain agen nyer sini horis nih guys, ini sudah rob bukan senter na, nain alat nanti mana, mana senter sri ar nih percaya alat ar na, hip hop, rob ar nyam, zan warna nih hari singa, hari guys, nih impression kan siapa nain agen, acan nanti mana bapak pun sana, kita super ini kal ke bat kerja bapak, percaya mana, nih kenain agen, background pergi guys, bapak kemsilung ber na. Wow, first time. Dapat time. Wow, muncul. Ya deh. Ini nih nang. Moza, moza, uti moza. Singa, hari singa. Station. This is train. Ayo. Makhu barusil. Makhu bar. Mak sih nih, mana? Paham kita show mungkin ni lah. Nih dah makhu enggak. Kau pergi enggak? Ia hari saya. Kau pergi ya? Entah ini kalah. Mat, bijip tiap bila. Bijip tiap mau apa? Oh, bayi, maru, muzi maru, maru, muzi maru, maru. Apa ni sanjung dange? Hak lah berne. Bangwan. Nih kalah masih jauh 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 je. Guys, bila apa masih jauh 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 je. Koi bat lagi. Nah, roro, nah, nah, bak, bak, dah semua jangan ni lelai. Roro. So, gak kubayar ni guys, jeng ya. Guys, ini mana kamera kau? Aku nak tuan. Menjil, di mana guys? Macam mana kubayar? Hey, next try. Hehehe. Nema. Kau mengira jepar, kau yang itu ni, setuju naik yang tak ni, nampak zaka di kau tidak na. Kau yang nampak nak kencing, destroy bisnes ni allah nak agen ni. Guys, ni. Bicara bicara bicara. Bicara kelgo salus tu. Bos tak kau. Friend, hai bedang guys. Mungkin ini baru sahaja video terat mungkin guys jaga peran mana video video kami channel ni blogger mana si video mana macam ni si bayi nak ini pakai tutur lagi mana ayam mohilan ini ayam jen sinar nak hekar kan mawan sandeng man sande angus lancip Dan agen ni, jangan jarah sekarang saja nuts. Brayung dah, mesti dobai stesen ni nak beli apa? Beli apa? Nai nak jalan bawa aku logo dan nai jemir nama logo ni lagi guys. So guys, mana jangan dah nu orang tapin baik, brayung ni bija ibai mama ni, macam kami. Bersingkan ni, bersingkan brayung ni agam yang mandi kita nalai. Jadi kita ambil saja dah saya jemar jemar di tangga sini nanti. Mana jangan lupa tu mau je. Berlugu sabri. Sinar na guys, mana sih dah tu langgar sinar na. Stupro. Ah, perlu enggak? Nenek. Nenek asal yang mana pas? Orang ini lah. Wow, dom guys. Menang lah, hit box. Oh yes! Wow, this is the views. Asal malam ni nak ke? Zanya. Eh guys.
Oh. Guys, mana kamera mana? Ya saya keluar aja. Gajah bejati hai. Guys, anggur datang ke sini. Mencucak ya, mari sini kami yuk. Ke sini. Semua boy mana yang langsung dem. Saya berisai, berisai kami. Video kok jaya pun bici cuari. Ini jas seri. Kone ini video saya renang guys. Sampai tangan ini saya kelke. Aku yang makan aku ini ya. Jaya, putin cuci ya guys. Nei. Minta mana yang gak kenar. Ang bini pek buat disem cuci ini ya. Saya kelke. Jadi, kalau kamu kerana datang, hukum di sini,